Hello, selamat datang. Is there a problem? Yeah, there is a big problem here. We want 15th floor. We want the 15th floor. So we do have two rooms for you, but they're on the 18th floor, if you don't mind. We mind a lot. The 15th floor is all full, I'm afraid. Dok, dia tak faham. Kita cakap dengan apa? Dia cakap sama dia. Abang dah janji kan? Bila saya ceritakan tentang kisah tingkat 15 ni, saya tak payah angkat beg ni. Yang janji dia, beg dia tak payah angkat. Beg hamba kena angkat juga. Mari. Allah Maha Barik lah. Ah, I tahu ya ni. I tahu ni. Selamat. Ni mesti diorang guna untuk you nak tentukan jantina hantu tu kan? Bukan. I sampai I dah tahu macam mana nak guna. I tahu. Tak apa. I nak impress you kali ni. You selalu ingat I producer yang blur kan? You mesti letak dekat hantunya dada macam tu lepas tu you tahu dia punya jantina kan? Mesin ni untuk menguruskan badan. Hey! Bapak yang bayar tu ni juga? Dah, ni banyak dapat free. Pakai ini. Pakai. Ini duit. Ini topi combat. Pakai. Baru nampak cantik. Braf. Sip. Pegang 5-1. Gan. 1-5-1. Siri. Pegang sini. Cakap minta maaf satu kali lagi. Nanti belum lagi. Ariel satu taruh sini. Ariel. Kalau reception tak clear, itu tak dengar. Kasih pusing. Mula. Mula sekarang. Minta maaf, Tanti. Lagi gigil. Minta maaf, Tanti. Minta maaf, Tanti. Bagus. Ini souvenir Tanti suruh simpan satu. Taruh macam masuk hotel besar. Masuk. Minta topik balik. Ni topik boleh pakai lain kali. Mau pakai sama Siti Nurhaliza untuk irama Melayu.